Assalamualaikum, apa khabar semua? Dan boleh tengok channel saya. Jangan lupa kena subscribe eh. Tekan sini subscribe. Okey, lepas subscribe tu tekan loceng. Loceng keling untuk tengok akan datang video yang terbaru. Okey, jangan lupa subscribe, tekan loceng tadi saya tunjuk. Okey, lepas subscribe, like. Okey, lepas like dan share. Okey, dalam ni ada WhatsApp, share dalam WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram dan Messenger. Semua-semua tu kena share lah belaka untuk tengok akan datang saya mungkin video ada, boleh tengok cara-cara mesin saya. Saya akan sampaikan mesin rumput ke apa ke, kena subscribe eh. Tengok video yang terbaru. Okey, saya akan tunjuk cara mesin rumput apa semua cara-cara. Okey, jangan lupa subscribe, share dengan like. Okey, terbaik. Makcik. Assalamualaikum. Ha, makcik minta pecah dinding belakang rumah eh. Ha. Ha, pecah tambuh pakai eh. Ha. Okey makcik, terbaik eh. Customer ni minta pecahkan dinding belakang tadi eh. Okey, nanti kita buat eh. Okey, kita pergi makan dulu. Okey, sama. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Hari ni kita akan pecah dinding ni eh. Ni keluasan dinding dia. Kita akan pecahkan. Hancurkan dinding, customer minta hancurkan dinding. Okey. Sekali dengan tiang-tiang batu. Luas juga ni. Okey. Kita akan hancurkan dinding ni. Ini bekas tapak tandas dan bilik air. Rumah lama dulu. Rumah kayu. Dia dah terbakar tu. Dia minta kita rumah yang lama dah. Rumah kayu dah terbakar dulu. Dah lama dah ni. Dia nak pecah buang dinding ni semua. Okey. Hari ni kita akan hancurkan dinding ni semua. Dia nak beri clear je. Customer ni nak beri clear dinding eh. Dalam ada bilik air, tandas. Ada empat eh. Tandas dan bilik air yang lama punya. Okey, kita akan pecahkan ya. Keluasan dia dari ujung tu sampai ke ujung tu. Okey. Okey, keluasan dia. Okey, keluasan dia kita akan pecahkan. Keluasan dia. Mana bumbung lama kita akan cabut. Kita akan clear kan. Dia suruh hancur ke dinding ni. Dia clear. Okey. Terbaik. Okey. Terbaik, kita akan datang sikit lagi. Kita akan sambung, okey. Kita pergi makan dulu. Apa khabar semua? Dan
jumpa lagi dalam channel saya. Hari ni kita dah pecah tiang batu dalam 12 kaki pecahkan tiang dengan jackhammer. Daiwu punya jackhammer tu, dinding sikit lagi kita akan pecah. Okey, terbaik. Come on, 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 come on
Assalamualaikum. Apa khabar semua? Dan share dengan like, subscribe dan loceng. Loceng kering. Okey. Hari ni kita tutup punya bilik air yang lama punya batu 30 kaki. Punya lebar 30 kaki. Panjang dia dalam 10 kaki. Okey, kita dah runtuh tinggal dinding sebelah belakang. Okey, bilik air dia 4. 2 tandas, 2 bilik air. Okey. Sekali ni bumbung atas kita dah buang. Okey, kita dah pecah. Terbaik. Okey. Banyak pecah batu. Kita dah pecah dah. Okey, kita dah pecah dah batu-batunya. Batu-batu. Okey, dinding. Tinggal dinding sebelah belakang. Dinding sebelah belakang. Sebelah depan habis sekali yang bumbung. Okey. Okey, 30 kaki. Lebar 30 kaki. Panjang di 10 kaki. Okey. Tinggal dinding belakang saja. Kita akan robohkan. Okey. Dinding sebelah belakang. Yang ni dak. Ini tangki air. Yang ni dak. Ni. Tinggal dinding sebelah belakang kita akan roboh. Okey. Okey. Okey, batu pecah. Kita guna mesin jackhammer yang 1300 watt untuk pecahkan dinding. Okey. Okey, tinggal tandas di tandas cangkung Tinggal tandas cangkung kita akan pecah.